Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam series DIY di Mulo Channel. Okay guys, untuk dipendekkan cerita, wife aku balik kampung. So aku kena masak sendirilah di rumah. Masa aku nak masak nasi, aku letak je periuk, aku rasa vibration, kena electric shock. Tapi sebelum tu, aku nak bezakan antara elektrostatik dengan electrical shock. Elektrostatik ni kalau korang pakai baju JC, kau gosok-gosok kat badan, lepas tu kau sentuh pada metal, bare hand lah, kau rasa macam kena gigit semut tau. Tapi benda tu berlaku sekejap je. Berbeza dengan electrical shock. Electrical shock ni kau rasa vibrate. Kalau kau pegang, kau rasa gegaran macam direntap. Okay. Rentapan tu bergantung kepada individu tu sendiri, bergantung pada internal resistance pada badan kita. Setiap orang, setiap individu berbeza-beza. Kalau exposure tu dengan high voltage, kau akan rasa gegaran yang kuat. Sampai kalau orang yang tak tahan boleh membawa maut lah. Tapi kalau renjatan yang biasa-biasa ni, kau akan rasa macam benda tu vibrate. Jadi, apakah punca dan bagaimana aku atasi masalah ini? Pada korang yang berminat untuk ingin tahu, saksikan video ini sampai ke penghujungnya. Okay guys, aku dah check dah periuk nasi ni. Dia punya condition perfect, tak ada leakage daripada live wire ataupun neutral wire. Aku dah check behind the scene, okay. Tapi apa yang memelikkan aku sekarang ni adalah, kalau korang perasan, switch ni off, okay. Dan wire ni pergi ke extension. Dan extension tu connect dengan kabel periuk nasi ni. Bila aku sentuh dengan tester pen ni, tester pen ni berbunyi. Okay, tester pen ni aku pinjam daripada kawan aku. Okay Kam, kalau kau tengok video ni, like atau komen Terima kasih kau bagi pinjam aku guna pen ni. Memang berguna. So, kalau korang tak ada tester pen ni, korang boleh guna multimeter. Korang check voltage di antara body, okay, di antara body. Lepas tu, yang ini kau pegang dengan tangan. Kau tengok berapa voltage dia. Okay, aku tunjuk. Okay, first letakkan setting pada voltage AC Kalau ni DC, jadikan AC. Okay, lepas tu satu letak kat body, satu letak kat tangan. Kau nampak tu? Dekat 26 volt Sepatutnya tak boleh ada voltage ni. Sekarang berlaku voltage leaking, okay? Yang memelikkan lagi, aku test di sini, pun bunyi. Sini bunyi. Okay. Aku cuba pada plug lain. Semua grounding ada isu. Aku pun tak faham. Okay, ini aircon. Pada skru ni pun bunyi. Sebab skru ni dia kena pada grounding, pun ada voltage leaking. Aku pun tak tahu apa masalah dia ni sekarang. Dekat setengah hari aku duk fikirkan masalah ni. Aku check plug sana, plug sini, switch sana, switch sini. Sebenarnya apa isu dia? Kalau ikutkan rumah ni rumah baru, memang aku ada buat pendawaian baru, tapi aku tak sambung pun lagi pendawaian tu ke MCB. Apa yang aku sambung cuma pendawaian aircon je. The rest aku masih biarkan lagi sebab aku masih belum ada modal untuk sambung projek tu. So aku biarkan je pendawaian tu semua. So sampailah akhirnya aku buat satu testing. Testing ni lah yang
untuk menguji pendawaian bumi. Earthing inilah yang paling penting. Aku dah check wiring earthing kat dalam rumah aku okey. Tetapi aku tak check pun earthing yang masuk kat road depan rumah aku. Road tu yang duk cucuk kat bawah tanah tu, panjang. Itu aku tak check lagi. Jom kita pergi check. Alright guys, aku dah jumpa road tu. Road ni duduk betul-betul depan rumah aku kat sini. Tepi longkang ni. Aku dah korek. Tu bekas dia. Ni wire ni aku buat continuity test. Memang confirm. Wire ni aku check ke MCB. Memang tak ada continuity langsung. Inilah punca dia. Okey, wire di luar tadi dia datang ke sini. Aku check wire ni. Aku sambungkan wire kuning tadi yang ada kat luar dengan wire ni. Tak ada continuity langsung. Itulah masalahnya, okey? Okey guys. Apa yang aku buat daripada pagi sampai tengah hari tadi tu sebenarnya buang masa, okey? Buang masa. Sebenarnya ada lagi cara yang lagi cepat korang boleh detect masalah earthing ataupun grounding rumah korang ni. Sama ada baik atau tak baik sistem kat rumah korang. Okay. First, korang letak multimeter. Korang mesti guna multimeter. Kalau tak ada multimeter, korang tak boleh buat testing ni. Letak dalam voltage AC. Okay. Mula-mula kita check voltage. Okay, voltage cantik dalam 255. Plus minus lah, sepatutnya 240. Tapi kita ada kat kawasan aku mungkin voltage tinggi sikit, 255.6 Okay, next. Live dengan grounding. Ada 247.3 volt. Lepas tu korang check neutral ke grounding. Okay, neutral ke grounding dalam 28.39, 28.4 volt lah Okay, kita matikan. Aku nak tunjukkan pada korang calculation benda ni. Alright guys, aku dah tulis siap-siap. Tadi live ke neutral kita dapat 255.6. Live ke earth kita dapat 247.3. Neutral ke earth kita dapat 28.39. Siapa yang faham pasal pendawaian elektrik rumah ni, tengok nilai ni pun dah tahu dah. Memang ada masalah dengan grounding. Okay, macam mana boleh tahu ada masalah? Tengok kita tengok neutral dengan earth pun kita dah tahu dah nilai ni ada masalah. Sepatutnya, okay, kita buat calculation lah 255 tolak 247.3 dapatlah around 8.3 kan. Okay, 0.6 ni. So dapat 8.3 volt. So 8.3 ni plus 28.39 volt. Berapa 96. Okey, kita dapat 36.69 volt. So sure, memang ada grounding punya isu. Sebab syaratnya ialah nilai ni tidak boleh lebih daripada 2 volt. Faham tak? Korang faham tak? Kalau ni lebih daripada 2 volt, maksudnya korang ada masalah grounding. So, aku nak tunjukkan, aku nak buktikan kalau aku repair aku punya grounding, aku akan dapat nilai less than 2 volt. Okay, jom. Okay guys, actually sampai tahap pengiraan tu korang boleh buat sendiri. Tapi lepas pada tu kalau korang tak ada skill pasal elektrik, better korang call mana-mana kontraktor yang biasa buat elektrik, biar dia orang check. Sebab dia orang ada kompetensi untuk buat benda tu. Sekadar test macam tadi tu
it's okay. Korang masih boleh buat, masih selamat. Yang penting korang tahu macam mana guna multimeter. So, aku nak tunjukkan pembuktian macam mana kalau grounding tu perfect akan dapat less than 2 volt. So, sekarang plan aku ialah aku pasang satu wire daripada MCB, aku connect pada ground. Sebab aku percaya wire ni putus dalam batu. Okay, macam mana aku buat? Aku dah tebuk sikit lubang kat sini. Okey, sini settle. Kita masukkan wire yang kat luar tadi tu. Satu kat dinding. Okey, kita test semula macam asal tadi. Okey, dah tak ada bunyi. Okey, aku dah tulis siap-siap. Live ke neutral 255.8. Live ke Earth kita dapat 256. Okey. Neutral ke Earth kita dapat 0.53. Macam aku cakap tadi, nilai ni macam mana? Nilai ni pun macam mana? Okey, yang ini kita dapat 256 tolak 255.8. Kita dapat lebih kurang 0.2 plus 0.53 dapat 0.73 volt. Yang mana kita punya teori tadi less than 2 volt. So, betul tak? 0.73 volt lebih kecil daripada 2 volt. So, kalau korang punya pengiraan ni betul, maksudnya sistem earthing kat rumah korang betul. Tapi kalau korang dapat macam tadi 36.69 volt, confirm memang ada masalah. Okey, cukuplah setakat ni perkongsian ilmu dan pengalaman aku tentang macam mana nak settlekan isu grounding ataupun earthing rumah korang. Kalau korang tiba-tiba tersentuh barang elektrik yang korang rasa renjatan, kemungkinan besar barang tu sendiri yang bermasalah. Tapi kalau korang dah cabut dan korang cuba lagi peralatan lain dan korang merasa lagi renjatan tu, kemungkinan rumah korang punya sistem earthing menghadapi masalah. So, kalau korang tak faham tentang electrical, serahkan pada electrician untuk buat benda ni, sebab benda ni berbahaya. Tapi untuk testing macam mana yang aku ajar melalui video, macam mana yang aku ajar menggunakan multimeter tu, itu korang boleh testing sebagai pembuktian. Yang itu aku ajar memang berdasarkan buku. Memang aku tadi daripada pagi sampai ke tengah hari aku duk study macam mana, apa masalah benda ni sebenarnya. So, aku dah make it short. Korang tinggal ambil je intipati daripada pengalaman aku. Kalau korang rasa video ni bermanfaat dan berinformasi, sila like, share and subscribe. Jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum. Jumpa lagi.